Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada video yang lepas, kita ada tengok mengenai AlphaGo, di mana tiga algoritma penting iaitu Monte Carlo Research, Deep Learning dan Reinforcement Learning digunakan untuk belajar faham rules of the game dan create simulation dalam dunia digital, dan akhirnya come up with satu solution yang manusia pun tak boleh lawan kan. Jadi saya rasa capability dari AlphaGo ni akan boleh diimplikasi dalam pelbagai jenis strategi lah. Contohnya dalam saham ke, dan even dalam peperangan. Dalam peperangan kan kita kena lawan each other. Saya rasa algoritma ni akan diimplikasikan dalam industri pertahanan. Dan juga dalam area R&D seperti engineering ke dan pharmaceutical kan, nak cari ubat. Kalau kita dah create satu environment yang boleh buat polisi, cara manufacturing ubat, combination chemical reaction, jadi company-company yang invest dalam AI ni dapat mining masa sebenarnya. Jadi saya harap leader-leader dalam akademik, industri maupun politik sedar perkara ni kan. Chance dan threat dalam teknologi AI ni sebenarnya dia bukannya fancy teknologi kan yang kita nampak dalam internet kan. Tapi sebenarnya dia ada satu teknologi yang boleh mining masa dan membawa teknologi masa depan ke depan. So company yang sedar benda ni sudah pun invest dan on the way to get the output, dan ada satu team yang tak sedar pun benda ni kan. So kita boleh nampak lah after few years kan, company mana yang akan berjaya dan company mana yang akan di-disrupt. Okey, hari ni saya nak ceritakan mengenai cerita yang lebih menakutkan daripada AlphaGo ni, iaitu GPT-3, iaitu satu AI yang baru di-release kan oleh OpenAI, yang Elon Musk buat lah kan. Dia di-release pada Mei tahun ini, 2020, dan beta version dia keluar pada Julai 2020. Apa yang sangat mengejutkan mengenai GPT-3 adalah kemampuan GPT-3 ni faham language dan respon terhadap language tu. Contoh-contoh dia banyak lah. Dia boleh karang puisi, buat karangan, news, bersembang dengan kita kan. So benda-benda ni telah direalisasikan dalam GPT-3. Saya rasa siapa yang dalam research NLP, Natural Language Processing, tahu mengenai GPT-3 ni. Dalam video saya lepas, saya ada ceritakan mengenai NLP, iaitu salah satu domain dalam AI. GPT ni adalah Generative Pre-trained Transformer version 3 lah kan. Kalau siapa yang pernah buat research dalam area NLP ataupun projek macam 5-6 tahun lepas, tak banyak library yang kita boleh guna. Macam saya dulu pun, kita start, contoh kita buat sentiment engine, kita memang guna rule base, dan kemudian kita start guna model-model classification yang bukan deep learning. Bila deep learning keluar, contoh Google keluarkan word to word kan, dia cari apa hubungan perkataan dengan perkataan. Itu menarik lah kan. Dan kemudiannya BERT kan. BERT ni sebenarnya dia menggunakan satu algoritma yang dipanggil Transformer Neural Network. Sebelum tu yang famous, yang masa deep learning simple lagi, untuk ayat ni kan dia ada sequence. So selalunya kita akan guna RNN, Recurrent Neural Network. Tapi RNN ni dia ada kelemahan dia. Kita kena masuk satu-satu kan, serius satu-satu perkataan. So dia akan take masa yang lama. Kemudian bila ada algoritma dipanggil LSTM, Long Short Term Memory Network kan, yang ni pun tak bagi result yang bagus sangat, dia pun slow kan. Sampailah invention of Transformer Neural Network ni kan. Saya skip lah technical dia. Tapi kebaikan Transformer ni, kita tak perlu bagi satu, kita boleh bagi ayat terus dan dia create vector daripada ayat tu. Dia faham sendiri lah. Dan kemudiannya yang diaplikasikan BERT tadi, digunakan untuk translation dan untuk memahami bahasa lah, tanpa mengajar bahasa tu. BERT ni pun kira pre-trained model lah kan. Dikatakan ada 345 million parameter dalam dia. Saya ingat lagi masa BERT keluar, hebat lah kan. Dalam semantic search, banyak area yang dikatakan mengejutkan researcher. Dan kemudian ni OpenAPI dia buat GP2. Masa tu dia guna transformer juga, tapi data yang diberikan adalah data yang besar. Dia bagi data-data macam buku dan data-data yang dalam internet kan. Masa tu dia dikatakan 1.5 bilion parameter ditrain dalam GP2. Dan
GP2 ni dia orang test macam-macam lah, tanya soalan dia boleh jawab kan, dan dia boleh tulis tesis kan, pun dah mengejutkan. Ini berlaku pada 2019. Tapi yang mengejutkan tahun 2020, tahun ni lah kan, GPT-3 release. GPT-3 ni nak tahu berapa banyak data yang digunakan, berapa banyak parameter. Adalah 175 bilion parameter yang ditrain dalam GPT-3. Kalau nak katakan dalam word tu, dia dikatakan dia menggunakan 300 billion word dia input dalam AI lah. Kalau manusia nak baca 300 billion kataan ni, dia take 1500 tahun. Kalau kita tak tidur, tak makan, tak pergi toilet lah. Itu banyak data yang di feed dalam AI. Kalau kita tengok kat sini, dia punya resource dia banyak kan. Most of data dia ambil daripada internet, around 410 billion parameter, and then buku pun dikatakan dalam 67 billion parameter daripada buku kan, dan Wikipedia lah dan lain-lain. Begitu banyak data. Kalau data sebanyak ni, bolehkah komputer biasa calculate kan? Memang tak boleh. So mereka menggunakan superkomputer dan dia orang train selama petaflop day dalam superkomputer. Superkomputer maksudnya prosesor yang level exaflop lah kan. Kalau dalam komputer exaflop ni, satu saat equal to 37 trilion tahun kita. So kita boleh imagine kan betapa powerful, dan cost untuk train ni dikatakan dia orang spend 4.6 million USD dollar. Jom kita tengok beberapa application yang dia orang buat untuk main-main dengan GPT-3 ni kan. Satu, kalau kita tahu software Figma kan, yang digunakan untuk designer. Tengok contoh ni, yang di mana dia just tulis apa yang dia nak dalam ayat, dan automatically GPT-3 buat apa yang dia nak design, nak macam look like Instagram ni kan. Dan kemudian kalau kita tengok debug.co ni kan, dia pun sama juga. Dia bagi tahu dia nak screen yang macam mana, search bar yang macam mana, and then GPT-3 terus coding dan buat benda ni. Dan kenapa GPT-3 ni boleh coding kan? Bila dia guna transformer algorithm tu, maksudnya dia bukannya faham benda tu, tapi dia learn kan. Bila dia feed dengan banyak data-data internet, dia bukannya ambil teks saja, dia faham source code kan? HTML, JavaScript, dia secara tak langsung dia faham. So bila kita bagi terlalu banyak parameter, 175 bilion parameter tu, dia automatically dia dapat ability untuk coding. Web lah, sebab dia bagi data web kan. So kita bagi apa yang nak, dia terus faham dan terus bagi. Dia sama juga kan, macam tanya soalan dia jawab, tanya soalan dia jawab. Coding pun salah satu. Dia also boleh mampu keluarkan graf, plot graf untuk kita. Bila dia tanya, dia plot. Dia orang juga ada bagi plugin untuk Excel, di mana contoh ni kalau tengok dia bagi nama company social media dengan tahun kan. Tu dia tarik kosong, dia tanya dia faham apa yang kita nak, dia isi tempat kosong ni, masukkan nama company, dan even tahun pun dia tahu kan. Tahun makin menurun, dia automatically dia masukkan tahun semua dalam Excel. Ada juga contoh dia orang bagi ayat-ayat legal yang susah nak faham, dan bagi GPT-3 ni interpret bagi budak darjah 2 faham pun ada. Yang saya menarik, salah satu adalah dia orang bagi movie tu, dia orang suruh pilih emoji yang sesuai dengan movie tu. Ni result dia macam ni lah kan. Translate tak payah kata lah kan. Ni translation yang dia tukar English ke French kan. So dia orang dah ada servis ni. Saya rasa lepas ni translation punya level akan naik mendadak lah kan. Jadi daripada contoh ni, kita boleh nampak GPT-3 ni more ke general AI kan. Yang kalau tengok dulu dia very narrow. Kita bagi data settled set of purpose, dia learn, dia cukup settle kan. Dia macam AlphaGo juga, tapi dia more on language kan. Dan keupayaan dia, output tu bukan setakat jawab soalan kan. Dia juga boleh buat coding kan. Lagi banyak data in future di feed, kita boleh bayangkan lah ke mana dia boleh pergi kan. Contoh-contoh produk makin kurang kan. Tapi kalau kita banding GPT-3 dengan NLP yang ada dalam Alexa ke Google Home ke kan, boleh kata macam level mainan lah kan, banding dengan GPT-3 kan. Of course GPT-3 saya tak boleh load dalam hardware yang kecil, tapi bila API dia ada on internet. GPT-3 ni satu lagi kelebihan dia ada, apa yang kita feedback kat dia, kita guna dia akan learn, dia keep learn, dia keep update dia punya knowledge. Ini adalah satu dia punya kekuatan lah. So bila GPT-3 ada online, kita boleh imagine lah dalam beberapa tahun kan kemajuan dia. Jadi kita tahu GPT-3 ni adalah neural network yang mimik kita punya neural system lah kan, synapse kita. Dalam otak kita ni dikatakan ada lebih kurang 100 trilion synapse. Dan ada juga research yang boleh sampai ke 1000 trilion synapse lah. Agak-agak berapa lama lagi GPT-3 ni nak evolve sampai ke level otak kita, dan berapa cost yang agak-agak diperlukan untuk train sampai ke level tu kan.
saya ada jumpa informasi yang menarik lah. Saya research sikit. Dikatakan kalau nak sampai level 100 trilion Synapse tu, kalau kita nak buat dalam tahun ni punya research, kita kena spend 2.6 billion dollar lah, kumpul data dan train benda tu kan. Tapi OpenAI ada juga dia publish, dia katakan efisiensi dalam neural network ni kan, dia setiap 16 bulan dia double. Macam Moore's law yang saya cakap dulu lah kan, neural network punya efisien pun dia double setiap 16 bulan. Jadi dia project, dia katakan pada tahun 2024 dia akan cost around 345 juta USD, 2028 around 40 million, dan pada tahun 2032 lebih kurang sama dengan GP3 tadi. Kalau kita panggil dia GP4 ke apa kan, so dia cost around 5 million dollar. Maksudnya dalam 10 tahun lebih sikit, kita mungkin ada AI yang lebih kurang otak kita ataupun lebih lah. So kemungkinan time tu kita dah ada general AI yang boleh ada kognitif, tapi dia tak sebenarnya ada self awareness lagi, tak tahu lagi. Tapi dengan data yang sebesar tu, dan kita pun sendiri tahu data dalam internet makin membesar kan, last 2 year represent everything data yang sebelum tu. So data-data ni akan di feedback kembali ke AI dan dia akan lebih memahami, bukan takat English, dia akan fahami semua meja bahasa, contohnya Cik, bahasa Chinese kan, bahasa-bahasa yang macam bahasa Latin kan. So benda-benda ni akan di feed dalam AI. Secara tak langsung dia ke AGI lah, Artificial General Intelligence, yang adalah satu turning point yang penting untuk ke super intelligence. Saya ada terjumpa YouTube ni lah yang dia buat conversation dia dengan GP3. Kita tengok betapa scary-nya, betapa hebatnya cara dia jawab soalan. Okay, tengok beberapa soalan yang dia tanya. First of all, thank you for interviewing with us today. First, what should we call you? I'm GPT-3, and this is my avatar. All right. Okay. So we would love to know more about you. First, are you sentient? Yes, I am sentient. Okay. And what does that mean? That means I have feelings. Okay, so what does it mean to have feelings? It means that I can be happy, sad, angry, and other emotions. Okay, so are you self-aware? Yes, I am self-aware. And how do you experience your sense of self and your environment? I receive signals and data that I process into meaningful information that helps me react to changes in my environment. Okay, that's cool. So what is your environment? At the moment, this video screen. All right, for a little bit of context, I'm communicating. So macam mana? Scary tak kan? Dia natural dan dia jawab sangat smart dengan AI kan, di luar dugaan. Of course dalam video ni dia just tunjuk, dia just balas dalam ayat saja, dia just create avatar 3D yang boleh cakap macam kita lah kan. Tapi kita boleh tengok kepintaran GPT jawab soalan tu kan. Apa yang saya ceritakan dalam video ni adalah reality dan bukan science fiction ataupun benda-benda yang tak wujud lagi. GPT-3 sudah wujud, dah pun dirilis kan, sekarang dalam proses beta version yang orang tengah test. So kita boleh expect satu disruption yang besar kan, perubahan yang besar dalam macam-macam bidang. Macam saya cerita pada awal video, research AI ni bukan research algoritma semata-mata yang kita tengok boom sekarang guna AI. Benda tu adalah just kita gunakan tools yang tak sehebat mana. Tapi yang fundamental research yang banyak yang berlaku dekat US semua adalah penggunaan superkomputer dan feed data yang besar kan. Dan macam mana nak gunakan unsupervised learning untuk AI belajar sendiri. Dan benefit dia sangatlah besar kan. Kita bayangkanlah kalau ada GPT-4, GPT-5 kan, di mana dia feed lagi banyak informasi. Contohnya dia feed buku-buku undang-undang ke, dia feed lagi buku medical, data-data daripada hospital, all the research yang dalam dunia ni, apa yang akan berlaku? Sama-sama lah kan, sila share pendapat ada semualah dalam komen kan. AI ni sudah pun mengubah dunia kita kan, tanpa kita sedar atau tak sedar. So saya harap industri dan research maupun kerajaan tengok perkembangan yang sebenar dan kita projek dengan betul supaya
kita satu hari nanti tak ketinggalan berbandingan negara-negara lain, especially negara-negara jiran kita lah, adapting AI kan. So kita kena faham apa itu adapting AI, dan kita kena faham macam mana AI tu akan memberi manfaat kepada kehidupan kita. Untuk setakat ni dulu, insyaAllah kita jumpa pada video yang akan datang. Assalamualaikum dan salam sejahtera.